Kumpulan Sorak ni diwujudkan adalah tujuan untuk memberi satu sokongan dan semangat, menimbulkan semangat kepada kontijen Malaysia khususnya dalam memberi sokongan kepada pemain-pemain kita yang beraksi sempena dengan sukansi ini. Dalam senarai kami, kita menyai dalam 2,100 orang individu yang terlibat di dalam Kumpulan Sorak ini yang mewakili sekolah-sekolah, pelajar-pelajar IPT yang daripada KPT dan juga daripada college-college community. Kita memberi keutamaan kepada pelajar-pelajar sekolah yang di sekitar Kuala Lumpur dan Selangor. Tentunya idea untuk mengadakan Kumpulan Sorak ini datang daripada hasil cetusan idea daripada YB Menteri Bidang Sukan sendiri, dan beliau beranggapan bahawa semangat venue sendiri, iaitu di Malaysia sendiri, perlu diberi satu semangat sokongan yang tinggilah, terutama daripada penyokong-penyokong di tanah air. Rasa sangat excited lah, sebab ni macam peluang once in a lifetime. Sebab last time kita sukansi pun macam around 20 years back, macam dah lama gila lah. So tak sure lah the next 20 years kita ada peluang ni yang sama seperti sekarang lah. So, rasa ada buat contribute something lah. Macam gold medal tu, kita salah a part of that gold medal lah. Kita bukannya macam sesuka hati datang, tak. Kita macam contoh macam ni, kalau dapat gold medal, kita orang akan macam memori lah. Kita orang part of that team yang berjaya macam sokong, naikkan semangat diorang. Banggalah juga sebab terpilih antara yang macam kira bertuah, boleh tengok perlawanan secara live, bukan dari macam media mana-mana, secara live, dan perasaan dia tu lainlah sikit kalau kita support depan mata, dan kalau pasukan kita support tu menang, macam dengan perasaan macam lagi kita sendiri proud. Malaysia! Malaysia!